Walaupun kita berhak berdemokrasi, dia harus digunakan dengan cara yang prudent dan bijak. Kalau kita menggunakan demokrasi atau demonstrasi untuk apa saja, dengan tidak mengambil kira tentang perniagaan, katalah di satu jalan terdapat mereka yang penjual-penjual barangan tepi jalan. Kalau diadakan demonstrasi di situ, maka mereka tidak dapat berniaga, mungkin tidak dapat pendapatan untuk kehidupan harian mereka. Jadi demonstrasi memang hak, tetapi kita harus fikir hak pihak lain, hak orang yang nak berniaga, nak cari makan. Mereka ini kadang-kadang bukan kaya, mereka miskin, mereka menjadi penjajah, dan mereka berharap dapat mencari wang yang cukup untuk hari itu saja. Apabila kita mengadakan demonstrasi sebagai satu hak demokrasi, kita menidakkan hak demokrasi orang yang mencari makan di tepi jalan, penjajah-penjajah. Jadi kita harus mempunyai pemikiran yang sedia modify ubah sedikit persepsi kita berkenaan dengan hak-hak dalam demokrasi. Sementara kita amalkan hak kita dalam demokrasi, kita harus memikir tentang hak pihak lain juga dalam demokrasi. Sebab itu kita sering berkata bahawa kita mempunyai Asian values. Kita sering bercakap berkenaan dengan Asian values. Dan pihak barat mempertikaikan apakah ada sebenarnya Asian values. Yang ada hanyalah universal values, dan universal values ialah values yang dicipta ataupun diadakan di barat. Tidak ada orang lain yang berhak mengadakan values yang berbeza daripada values yang datang daripada barat. Tetapi sementara mereka, demokrasi mereka mengutamakan kebebasan individu, tetapi demokrasi kita mengutamakan kebebasan masyarakat sepenuhnya, majority, bukan individual. Kalau individual itu dalam mengamalkan hak demokrasinya, dia menidakkan hak demokrasi masyarakat, maka itu bagi kita tidaklah sesuatu yang kita boleh terima. Jadi values kita adalah berlain daripada values orang-orang barat. Jadi kita tidak harus malu ataupun merasa tidak begitu baik kerana barat tidak menerima definisi demokrasi oleh kita. Sebaliknya kita harus berbangga bahawa demokrasi kita jauh lebih baik daripada demokrasi mereka, kerana mereka mengutamakan individu, sebaliknya kita mengutamakan kepentingan masyarakat. Terima kasih Tun. Kita sudah simak bersama berangkat dari lahirnya kedua bangsa ini, dan terakhir bagaimana kedua bangsa dan khususnya dengan Asian Values ini mengamalkan pembangunannya terutama melalui demokrasi yang ada. Nah, untuk sesi selanjutnya kami akan membuka sesi tanya jawab kepada kita semua. Nah, nanti pertama kami akan melist dulu 6 orang ya, jadi sesi pertama 6 orang, lalu nanti selanjutnya seperti itu kami akan memberikan kesempatan 2 dari kiri kami. Sony ya. Sebentar yang di tengah dulu. Iis ya. Oke, di sebelah kanan saya, di depan namanya siapa? Saya Dodi, Pak. Berkenaan dengan sustainability of thinking paradigm, saya rasa Pak Tun Mahathir belum menyampaikan hubungan antara National Perception Development dengan sustainability tersebut, gitu, paradigma tersebut. Pertanyaan saya khususnya,
bagaimana Malaysia menjaga paradigma berpikir masyarakat dan kerajaan dan pemerintahnya dalam pembangunan nasional tersebut, karena Bapak Tun belum menyampaikan hal tersebut. Terima kasih. Paradigma pemikir ini, tetapi dianya berlaku mengikut perkembangan di sekeliling. Kita sekarang ini mempunyai akses kepada segala pemikiran daripada seluruh dunia, tetapi kita juga sedar tentang keadaan di dalam Malaysia. Sama ada pemikiran daripada seluruh dunia itu sesuai dengan kita atau tidak diputuskan oleh kita, bukan secara formal, tetapi mengikut budaya dan nilai hidup yang dipegang oleh kita. Jadi di Malaysia yang dominan, nilai hidup yang dominan ialah nilai hidup Islam. Jadi apabila kita dapati perubahan-perubahan daripada negara lain, sama ada kita terima atau tidak, dianya dikuasai ataupun dipengaruhi oleh nilai hidup yang dipegang oleh kita. Kita lihat agak kebebasan di barat, agak keterlaluan. Umpamanya kita lihat sekarang ini mereka tidak lagi hormati konsep perkahwinan dan konsep berkeluarga. Mereka hidup begitu saja, boleh tinggal dengan siapa saja, sehingga mereka tidak tahu siapa bapa kepada siapa. Demikian juga kita lihat mereka sudah sanggup perkahwinan antara lelaki dengan lelaki, perempuan dengan perempuan. Itu pada mereka adalah kebebasan, tetapi pada kita itu tidak boleh diterima daripada segi moral bangsa kita. Jadi sepanjang masa kita perhatikan, kita nak kebebasan bagi wanita, tetapi ada hadnya. Kita tidak boleh terima segala-gala yang dipraktikan oleh negara-negara lain. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Tuan. Selanjutnya, Saudara Alex. Terima kasih, nama saya Alexander Zulkarnain, saya dari RCTI TV Indonesia. Saya sedikit ingin menanyakan mengenai kenyataan yang diberikan oleh Tun mengenai autokrasi kepemimpinan, bahwa kepemimpinan yang kuat akan membawa negara ke arah yang lebih maju. Namun yang dari saya pahami adalah kepemimpinan yang kuat dan berkuasa terlalu lama biasanya nanti akan dijatuhkan juga oleh rakyat. Itu yang pertama. Yang kedua adalah tapi kepemimpinan yang terlalu cepat juga mungkin boleh tidak membawa perubahan bagi rakyat, karena apapun yang dilakukan belum sampai pada masa melakukan perubahan yang baik justru sudah digantikan. Nah, pandangan Tun selaku pemimpin Malaysia yang berkuasa selama 22 tahun seperti apa? Apakah pemimpin yang lama yang tidak dapat dikontrol orang rakyat juga bagus, atau pemimpinan terlalu cepat juga, apakah ini salah satu antitesisnya? Terima kasih, Tun. Saya tidak kata bahwa kepemimpinan autokratik ini baik, semuanya baik, tetapi mungkin ada kebaikan apabila kita dapati sebuah negara sudah begitu berpecah daripada segi etniknya, daripada segi budayanya, daripada segi agamanya, maka kita perlu melihat pemimpin yang autokratik, kerana mereka akan menentukan tidak ada perbalahan antara puak-puak ini. Sebagai satu contoh, mungkin tidak boleh diterima oleh kuasa-kuasa barat, umpamanya Iraq di bawah Saddam Hussein. Ya, memang kita tahu dianya satu pemerintah yang kejam, yang sanggup membunuh dan sebagainya. Ini sekurang-kurangnya cerita yang kita terima. Tetapi kalau kita bandingkan keadaan di Iraq di bawah Saddam Hussein dengan keadaan di Iraq hari ini yang dikatakan demokratik, kita dapati bahawa keadaan Iraq di masa ini jauh lebih buruk daripada keadaan Iraq di masa Saddam Hussein. Ini bukan bermakna bahawa kita suka pemerintahan Saddam Hussein, tetapi hakikatnya ialah semasa dia yang memerintah, tiada sengketa dan perbalahan antara Sunni dengan Syiah dan lain-lain. Hari ini kita lihat mereka